Bahkan apa yang menarik ini tuan-tuan, Allah Ta'ala punya sayang kepada kita. Ada malaikat yang Allah tugaskan dia tulis pahala amal ibadat kita walaupun kita dah tak mampu nak buat kerana ada musibah. Contoh, tuan-tuan rajin ke masjid. Rajin ke masjid. Tiba-tiba na'udzubillah berlaku kemalangan ke apa ke, sakit ke apa, menyebabkan tuan-tuan tak dapat dah nak datang ke masjid. Mana kalau nak datang pun menyusahkan orang dengan tongkat kita, dengan kursi roda. Jadi susah nak cari orang tolak. Jadi akhirnya dia dah tak boleh ke masjid seperti biasa. Walaupun tuan-tuan semayang di rumah, tuan-tuan akan ditulis pahala oleh malaikat sama semayang di masjid juga. Atau masa kita COVID dulu kan. Kita dah selalu pergi masjid, tiba-tiba pemerintah arah tutup masjid. Kerana tak nak ada masalah penyakit. Jadi kita pun sedih dah tak dah boleh pergi ke masjid. Disebabkan kita ni orang yang konsisten istiqamah ke masjid sebelum Covid. Sepanjang Covid tu kita semayang di rumah, pahalanya sama semayang di masjid. Apa dalilnya? Kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu, "Idza al-mu'mina bi bala'in fi jasadihi, qala lil malak" Apabila Allah uji seorang hambanya dengan bencana, sama ada pada tubuhnya pada pada sekelilingnya maka Allah akan perintahkan kepada malaikat uktub lahu salihu amalihi allazi kana ya'maluhu ya fa in syafaahu ghasalahu wa taharahu wa in qabadahu ghafara lahu wa rahimahu wahai malaikat tetaplah engkau menulis macam biasa segala pahala yang Pak Haji ni buat sebelum dia sakit sebelum ni dia selalu pergi ke masjid sekarang dah tak pergi. tabung. kau tulis macam biasa. Macam biasa saja. Itu rahmat aku kepada orang ini. Ini hadis. Riwayat Ibn Shaibah. Imam Ahmad dan juga al Baihaqi. Sebab itulah pentingnya kita istiqamah buat ibadat. Takdir tak dapat buat, masih ditulis pahala. Tapi kalau semayang, Jumaat seminggu sekali, takde. tak ada. Tak, tak konsisten lah ke masjid itu. Nah itu yang kedua eh, amalannya kalau kita buat walaupun walaupun kita tak buat tetap dapat pahala juga. Yang ketiga kata ulama masa bila kita ni tak buat pun amalan masih dapat pahala. Yang ketiga kata ulama apabila kita niat yang kuat untuk nak beramal tapi tak dapat kita dia beza yang kedua. Yang kedua tadi dia nak buat tapi terhalang. Tapi yang ketiga ni dia memang confirm tak boleh buat tapi tetap nak buat. Apa contohnya? Ni contoh ibu-ibu jangan marah. Contohnya tuan-tuan pasal niat nak poligami, misalnya misalannya. Dan memang tuan-tuan tahu tuan-tuan takkan mampu buat. Pertama isteri garang, itu kita nombor satu. Tak berani kita. Yang kedua, anak pun garang-garang juga. Kalau aku kahwin baru, tidur petronas aku jawabnya. Semua handa-handa. Tak berani. Duit pun tak ada. Badan pun tak berapa sihat. Dah tujuh puluh. Yalah, ada orang kata makanlah ubat ke apa ke. Ya, kadang, -kadang torchlight tu boleh ganti bateri tapi kalau mentol terbakar pun tak guna juga. Mentol terbakar tak boleh pakai juga torchlight. Ni contoh. Jadi kita pun dah sukat-sukat. Aku memang tak mampu. Tapi dalam hati ada. Ah, dapatlah pahala. Pahala niat kita panggil. ya. Pasal niat dia panggil. Ini contoh yang paling mudah nak faham. Mana kita nak buat dan kita memang tahu kita tak akan mampu buat. Tapi niat tu masih ada lagi. <ganti> tak menolak dan menafikan syariat lah. cuma sebab tak berani. Tuan-tuan, dia poligami ni bukan kira apa nama kemampuan, keberanian. Kalau tuan-tuan tahan bergaduh, boleh tidur surau Petronas, boleh raya seorang-seorang, boleh naik bas tidur belakang seorang-seorang. Kain plekat tak jumpa, butang baju Melayu tak jumpa, makan tak jaga, semua dah tak jaga ke depan. silakan. Ah, panjang pula cerita ni sekarang ya? Tapi begitulah, orang yang buat ni betul-betul dia memiliki kehebatan lah, kehebatan. Jadi kita yang tak hebat ni pasal niat sajalah. Maknanya dia ada dia memang tahu dia tak mampu tapi dia ada niat sajalah. Baik, apakah pula amalan-amalan yang kalau kita buat amalan tu sedikit tapi pahalanya berbukit. Ini saya share tuan-tuan mana yang sempat sempat, mana yang tak sempat sama lain tahun lah. Sebab amalannya tuan-tuan ada 600 amalan. Mustahil saya cerita semua malam ini. Mana yang sempat sempat lah ya. Pertama sekali amalan yang sikit tapi pahala berbukit. Ini dia punya pahala juta. Main juta. Bukannya puluh-puluh. Juta. Dalam satu hadis Nabi pernah menyebut. Siapa-siapa masuk pasar. Kemudian dia membaca zikir. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku walau lahambiyadihil khair yuhyi wa yumit. huwa ala kulli sya'in qadir. Siapa yang baca zikir itu masuk pasar, Allah akan catat baginya sejuta kebaikan. Dan Allah hapus kepadanya sejuta kesalahan. Dan Allah bina untuk dia satu rumah dalam surga. Hadis riwayat Imam Ahmad. Contoh tuan-tuan pergi ke bazar sebelah ni kan, tu kira okay, pasarlah. Langkah masuk gerai itu terus baca La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahu mulku walahu alham. Biadihil khair. Yuhyi wa yumit. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dapat sejuta pahala. Allah punya kasih sayang dia. Jangan tanya kenapa pula banyak pula pahala Tuhan bagi. Dulu Umar Al-Khattab Anhu pernah dia petikai. Nabi sebut. Siapa-siapa baca Qul Wallahu Ahad 10 kali satu hari. Dia dapat satu istana dalam surga. Omar kata, Ya Rasul. Takkanlah baca kuluh Allah sepuluh kali dapat surga. Lainlah baca surah Yasin. Al-Baqarah ke yang susah-susah ni. Kul huwa Allah, siapa-siapa boleh baca agak-agak lah dapat istana dalam surga. Dapat rumah kau serendah jadilah. Ini istana. Nabi marah Omar. Eh, Allah maha kaya. Dia boleh bagi apa yang dia suka. Habis kalau saya baca 20 kali, lebih banyak lagi Tuhan boleh sedia untuk engkau. Jadi tuan-tuan jangan petikai. Kenapa baca zikir itu boleh dapat sejuta pahala? Kasih sayang Allah. Allah beri tawaran untuk kita sebab tak ramai orang masuk pasar baca doa. Tak ramai. Mana ada orang masuk pasar baca doa. Masuk tandas pun tak baca doa. Ini pula masuk pasar. Itu satu. Ada satu zikir amalan. Kalau tuan-tuan amal, ni yang kedua ya. Tuan-tuan dapat malam ya, ni kita cerita juta-juta ya, lah. tak main puluh-puluh ni. Kita dia juta pun. Kita bisnes cerita juta-juta ya. Ada satu zikir, tuan-tuan kalau amal, tuan-tuan dapat 40 juta kebaikan. Ada satu hadis Nabi sebut, siapa-siapa yang membaca asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ilahan wahidan ahadan samadan lam yattakhiz sahibatun wala waladan wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Siapa yang baca ni 10 kali, Allah akan tulis baginya 40 juta kebaikan. Ni hadis riwayat Imam Tirmizi. Bagi yang tak sempat salin, nanti saya tengok banyak kamera ni tuan-tuan rewind balik je lah yang dia orang buat lah. Kalau live, saya pun tak tahu mana disiarkan siarkan. Nanti cekkan balik, salinkan balik. Pahalanya juta. Sebab tak ramai orang nak amal. Itu yang kedua. Yang ketiga. Nah ini yang mudah sikitlah. Amalan sedikit tetapi pahalanya luar biasa. Iaitu menjaga mak. Walaupun susah tapi bukanlah nak kena pergi ke Mekah. Tapi jaga mak. Duduk dengan mak. Ada seorang pemuda zaman Nabi. Dulu dia datang jumpa Nabi. Dia tanya. Ya Rasulullah. Ini ashtahil jihad. Wa inni la akhdir alaih. Ya Rasul, saya ni nak berjihad tapi tak mampu. Ada family apa semua jadi susah. Nabi tanya hal baqiya ahadu min walidaik? Mak bapak masih ada ke? Sahabat ni kata bapak dah tak ada. Ummi, mak ada lagi. Maka kata Nabi, fattaqilla fiha fa iza fa'alta zalika fa anta hajun wa mu'tamirun wa mujahidun faiza da'a faiza da'at kal ummaka wa bi wa, birriha nabi sebut bertakwalah kepada Allah dalam kau menjaga mak kau kalau kau jaga elok-elok kau dapat pahala sama macam orang buat haji macam orang umrah macam orang berjihad kalau mak kau panggil kau kau ingat pada Allah buat baiklah kepada mak kau hadis riwayat baihaqi jadi untunglah tuan-tuan yang ditakdirkan mak masih ada dan dapat kita santuni mak kita. Maknanya mak telefon, kita datang, mak panggil datang, itu besar pahala tuan-tuan, besar pahala seperti orang berjihad. Mana amalan simple tapi pahalanya luar biasa macam berjihad. Itu yang ketiga.